Zaman sekarang ni semua benda pakai duit. Anak-anak sekolah, susu, pampers, apa semua. Dia buat apa? Dia buat apa? Dia joli je dengan duit dia. Itu luahan dan dakwaan penyanyi Lufia Omar berhubung sikap bekas suami Dr. Cik Hafiz. Dan untuk rekod, kedua-dua mereka sah bercerai pada 17 Jun lalu selepas lebih setahun bergelut dengan kontroversi rumah tangga. After 1.5 years baru dapat selesai. So, rasa sebab semalam dia yang umumkan kan kat media kan. Sebenarnya bukannya nak sembunyi ke apa. Cuma orang ingat kita dah tak ada kan. So, I tak perlulah buat pengumuman lagi. Yang tu orang cakap I macam nak menggembar-gemburkan tentang perceraian, which is not good. Tetapi bila dia cakap dia dah bercerai, talak satu sebenarnya ialah talak raji'i. Maknanya tak boleh rujuk balik. Okay, so benda tu, proses tu, dapat benda macam tu sebab ada syikok. So, bila dia cakap satu benda yang saya tak boleh terima tu ialah jangan ada halangan dia nak menjalankan tanggungjawab sebagai seorang bapa, saya tak boleh terima tu. Sebab itulah isu yang kita hadapi sebelum ni. Lufia nak dia bincang dengan Lufia je lah. Atau nak bincang dengan Lufia ataupun kita teruskan lagi untuk mahkamah. Macam proses mahkamah kan, untuk anak, untuk nafkah. Dia nak jumpa, I okay. I dah cakap banyak kali, ada message. Ada bukti, ada mesej. Saya cakap, you can come to the house. Jumpa anak. Kalau tak nak datang rumah kita, tak tengok muka kita ke apa ke, you boleh pergi ke library. Ada playground, tempat yang selesa untuk you nak jumpa anak. Nak Seri Budaya, tak nak Seri Budali. Sebagai contoh, Shahnaz. I really respect him. Dia ada masalah yang besar juga dengan Nabila. Saya petik benda ni sebab saya jadikan dia satu benda yang positif. Tapi dia turunkan ego dia, kemarahan dia dan sebagainya, tolak tepi sebab anak. Tu saya sangat respect. Tapi anak saya perempuan. Jadi saya tak boleh terima sebab lama kan? Tak jumpa anak pun sanggup. Berapa lama? Setahun lebih. Kita memang tak datang. Langsung. So, macam I fikir masa depan Haura tu je. Macam kesian kat dia dengan ada video. Dia pun sendiri panggil-panggil daddy. Dia tak pandang. So, macam mana dia kata saya halang pula kan? Kalau awak betul-betul sayang anak tu kan, daripada mula orang dah boleh nampak dah. Kamu sangat rindukan dia anak tu. Tak, bila ternampak gambar ke apa, dia tahu tu daddy dia. Kiranya kalau dia nak bawa Haura malam ke macam mana? Adakah? Ada sebab tak boleh. Saya tak boleh cerita detail ya. Ada sebab tak boleh. Sebab saya seorang mak, saya perempuan kan. Saya kena jaga anak perempuan saya dan ada sebab dia tak boleh bawa keluar. Saya tak nak share. Ada sebab. Jadi saya izinkan dia, malah saya tanya dengan dia bila nak jumpa Haura kan. Jadi macam saya cakap tadi lah, turunkan ego macam Shahnaz buat tu. Ambil, tak nak bincang tak apa. You just jumpa anak.